Petri Jelly. Saya pelajar sekolah kawasan Berbau. Okey. Dewe. Go. Dua, satu. Okay, 10 second rest. Tiga, dua, satu, go. Tiga, dua, satu, stop. 10 second rest. Jika suruh tukar, tukar nanti ya. Empat, tiga, dua, satu, go. Tukar. Tiga, dua, satu. 10 second rest. Hey, belum. Belum. 3, 2, 1, go. Tiga, dua, satu, stop. 10 second rest. Empat, tiga, dua, satu,
Go. Tiga, dua, satu, stop.